baik uh, ya yeah, itu satu input daripada Dr Bakri. Uh, saya cuma mengetik uh, apa tu uh, berkenaan dengan negara-negara utama yang membangunkan pembelajaran dalam talian eh. Contohnya kita tengok Amerika Syarikat, US ya. Eh, Amerika Syarikat iaitu sektor e-learning di US merupakan salah satu sektor terbesar di dunia ya. Eh. Kita perhatikan contohnya University of Stanford, Berkeley, Princeton UCLA adalah antara universiti yang menawarkan kelas pengajian dalam talian bagi sesiapa yang memilih metode pengajian sekian. Lepas tu di India contohnya, India permasalahannya terlampau ramai penduduk, semua masih apa tu berpusu-pusu mencari rezeki. Jadi pendidikan dalam talian memberi kemudahan kepada masyarakat untuk mengikuti pengajian walau di mana sekalipun mereka berada. Eh dan apa yang diperhatikan dijangkakan kos pendidikan fizikal akan meningkat sebanyak 175% menyebabkan pendidikan dalam talian lebih digalakkan kerana kosnya lebih murah ha itu di India. Di China pula semenjak Covid sistem pendidikan di China menuju ke pengajaran dalam talian secara besar-besaran eh. jadi pada tahun 2020 China menggunakan menjadi pengguna dalam talian terbesar iaitu sekitar 840 juta menggunakan internet di di talian ya. Jadi uh, saya buka pada Dr. Bakri dan juga Dr. Malin bagaimana pandangan Dr. Bakri tentang statement tadi itu? Eh, um, memang ya kalau kalau saya uh, kalau kita tengok ya uh, saya Dua tahun yang lepas uh, saya baru I, I just retired from uh, teaching at the university dan sekarang pun masih lagi dijemput sekali-sekala untuk menggunakan uh, uh, apa jalankan kursus atas talian ya yeah. Uh, uh, sememangnya kalau kita lihat ya di Malaysia ni uh, the idea uh, towards using uh, online teaching dah memang dah sedia ada tetapi saya rasa kita masih lagi belum menggunakan sepenuhnya berbanding dengan kalau kita banding saya bandingkanlah dengan rakan-rakan saya dekat uh, di US yang mana mereka kata almost like some of them langsung tak datang kelas pun dia kata dekat Malaysia kita masih lagi uh, per peranti atau alat tu masih bersifat online tetapi tingkah laku manusia tu masih nak juga yang macam uh, cara lama. Sebab kita ni masih lagi berada dalam. Saya rasa dalam keadaan transisi. ya eh. uh, Peralihan. Menggunakan uh, teknik lama. Cara lama dengan cara baru. Orang kata guna uh, uh, pengajaran antarsalian. Kita pun berlomba-lomba. Dia macam menjual buah jambu kan. Buah jambu tak ada biji. Buah jambu tanpa biji. Buah jambu. Semua buah jambu. Tapi cerita je sama. So sama juga Malaysia. Sebab orang lain guna internet online. Kita pun guna. Yet kalau kita lihat ya. Eh, Perkakas tak mencukupi juga. Uh, pensyarah mungkin ada their own laptops. Yeah. But not all student have uh, uh, equal access. Okay. Mungkin dia ada perkakas. They may, uh, I'm talking about universities. Yeah. They may have the facilities. They may have the laptop. But what about ni? Ada yang tak ada net? ni? Ni dah data, data lain ni. Kerajaan memang dah bagilah satu gigabyte lah, apa byte lah dia. Dia kata nak download satu soalan aja Dah habis dah dia kata eh. So memang eh I do agree that it will that it will definitely give equal access aya. Itu matlamat dia. But in reality it is not. You know, there are students who have better access and there are students yang memang berhadapan dengan. So bagi mereka yang duduk dalam kampus, benda ini tidak menjadi masalah. Tetapi bukan semua student duduk dalam kampus. Jadi akses mereka terhadap data nasib baik sekarang uh, data ni sekarang taklah semahal sangat tetapi uh, disebabkan oleh uh, perebutan bukan perebutan kuasa ya nak jadi uh, apa tetapi perebutan untuk mendapatkan line ini dan sekarang uh, kalau dulu kita boleh guna apa boleh uh, collect pergi ke kedai untuk untuk menggunakan online, it's a bit cheap and very comfortable now memang kita berebut dengan adik beradik dekat rumah eh Kadang-kadang uh, handphone tu cuma dua Mak nak guna, ayah nak guna, adik-beradik semua nak guna So these are realities that, that we are talking about here eh? so, Although uh, it's good to hear uh, Dr. Bakri was sharing about uh, He was using the term uh, Mekah, eh, uh, Seram di Mekah lah uh, The Silicon Valley saya tak berani nak guna istilah tu di di di, di Malaysia bila saya guna istilah berkiblatkan saya terus ditegur. Dia <laughs> kata, "Where the concept of kiblat is to to use you know to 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 i was use, i was uh, teaching uh, development at that time so kan barat kan timur oh doktor doktor tak boleh guna istilah kiblat then i was thinking oh my god it is a religious term okay never mind panjang cerita iban ni okay that was basically my my initial thoughts about yes i agree uh, that we should uh, go into it and at the university level memang usaha telah dilakukan oleh oleh Kementerian Pendidikan Tinggi khususnya pengajian tinggi uh, tetapi kita masih lagi melihat uh, pelajar masih menghadapi uh, masalah in terms of uh, peralihan daripada uh, uh, teknik lama mereka masih lebih suka berjumpa bersemuka i cannot imagine them you know i can imagine my student was telling me you can enjoy sitting on a beach in in uh, Hanyai or in Pinang and yet the class is going on Oh, Intentionnya begitu That's why nowadays matlamat untuk datang kelas Is not a requirement Tetapi dalam syarat-syarat Universiti dia kata You mesti hadir at least berapa peratus Bagi you boleh lulus exam So it kind of defeats The purpose Kami disuruh mengajar online Yet dia kata student kena hadir Physical untuk beberapa peratus Baru dia layak boleh exam So So this are the kind of thing One syarat defeats the others ya. Yeah. Ting uh, menarik ya uh, kemasukan daripada Dr. Manlin. So itulah isu-isu <laughs> semasa yang kita uh, harus menghadapilah eh uh, sistem pembelajaran kita yang ada baik di peringkat sekolah rendah ataupun di peringkat universiti ya. Okay, um ada saya satu ada, ada ya? satu kajian oleh Profesor di New York University, Dia Human uh, dia sangka COVID-19 ini dan e-learning ini akan menjahanamkan beratus universiti di Amerika. Sebab apa gunakan bayar seratus ribu nak masuk universiti seperti universiti pendengahan. Universiti seperti Harvard dan Columbia itu memang, memang tinggi. Orang masuk Universiti Harvard bukan nak isi isi kandungan sama dengan universiti lain, tapi itu nak dapat pasport saja. Macam-macam macam, macam, macam uh, Rosmah punya handbag, uh, you know, nak ijazah Harvard itu saja. Uh, padahal kalau kau pakar doktor, kelulusan Harvard sama dengan kelulusan fakulti perubatan mana-mana juga. Ha? Kalau kau tak boleh buat kerja, tak, tak, kaki kira ijazah. Just... Tetapi dalam dalam bidang yang tak boleh, tak ada professional quality, uh, itu hanya simbol saja. Jadi dia meraka, menjangka dalam tempoh 10 tahun, lebih seribu universiti di Amerika tutup. Sebab orang apa apa gunanya bagi yuran 100,000 bila saya boleh mendapatkan e-learning dengan murah. Uh, saya pernah mendapat uh, ambil kursus economic, kursus statistics melalui e-line, uh, e-learning, senang because uh, tak tak banyak bayaran pun. Jadi buat apa pergi ke universiti? Nak universiti tu nak mendapatkan sijil. Tapi kalau saya nak belajar hanya untuk mempelajari saya dah melama sijil di di, di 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 dinding apa guna, -guna beli sijil lagi saya nak utamakan kandungan saja itu saja moral yang dia ada di di universiti di Qatar tu yang endahnya itulah dia buat sambungan internet, setiap setiap kuliah, setiap setiap lecture ada sambungan dengan lecture di universiti di Amerika. Jadi sebulan setahun sekali murid-murid datang itu berjumpa dengan profesor. Membuat sebulan dua untuk kajian, membuat eksperimen yang mendalam misalnya. Lepas tu dia balik ke Qatar, dia sambung tu. Jadi bila ada masalah dia datang terbang ke, ke Arizona, ke mana-mana universiti yang berkaitan dengan itu. Itu pada perkiraan saya, itu model yang yang paling handal. I, kalau di Universiti Melayu, kalau dia siarkan Kuliah yang ada di Universiti Malaya itu supaya siapa rakyat pun boleh mendengar, bukankah itu endah? Mungkin dia tak dapat ijazah, tetapi content atau knowledge itu akan disebarkan. Itu yang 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 hebatnya tentang digital, digital technology ini. Terima kasih. Terbakri. Itulah salah satu isu masuk ke universiti-universiti yang canggih, Harvard dan sebagainya. Bukan apa untuk dapatkan nama, recognition. Padahal, ni <tongan> kontennya lebih kurang sama. Yeah? Itulah isu manusia. Uh, saya ada satu soalan untuk Dr. Bakri daripada Adriana Abu. Soalannya, uh, bagaimana untuk pastikan pelajar yang tidak berkemampuan untuk dapat akses teknologi mungkin sebab kawasan rumah ataupun uh, bad ataupun zero internet access reception sebab terlalu pendalaman atau kurang wang untuk dapatkan device persendian yang tidak uh, ketinggalan untuk dapatkan pendidikan atas talian digital. Jadi patutkah perkara ini diserahkan kepada ibu bapa saja atau pihak berkuasa termasuklah pihak berkuasa tempatan uh, boleh membuat satu cara di mana akses disediakan di satu tempat umum dekat dengan kawasan rumah pelajar-pelajar ini. Ya. Yeah. Uh, so that is the apa, satu soalan lah untuk uh, Dr. Bakri daripada Adriana. Silakan. Tanggungjawab kerajaan bukan tanggungjawab ibu bapa. Tanggungjawab kerajaan memberi uh, pendidikan. Masa dulu pendidikan hanya satu bangunan dan meja, kerusi, papan hitam dan guru. Sekarang pendidikan lebih daripada itu. Mesti ada laptop, mesti ada broadband access itu mesti satu uh, basic bukan lagi di uh, itu memang itu kerajaan mesti mengambil uh, uh, tanggungjawab tentang perkara itu tidak boleh katakan oh cuma mahal. bukan itu lebih mahal lagi kalau murid-murid itu tidak ada akses kepada broadband dan tidak ada alat-alat komputer -alat mereka tak boleh uh, masuk masyarakat moden kalau ke, dia tak faham dengan Komputer dan internet dan sebagainya, itu memang basic. Itu itu memang uh, tanggungjawab kerajaan yang utama, yang penting. Bukan tanggungjawab membuat membuat kapal kapal layar, membuat uh, syarikat penerbangan itu jauh di bawah tanggungjawab kerajaan. Kerajaan tak ada syarikat penerbangan mas orang orang saudagar private boleh buat syarikat mas tak payah kerajaan tetapi memberi broadband access kepada murid di kampung itu tanggungjawab kerajaan orang syarikat tak boleh membuat tu sebab dia tak tak dapat buat duit macam tu itu kerajaan tidak boleh me, melalaikan tanggungjawab yang unggul itu Kera, uh, rakyat mesti uh, men, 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 Mendekankan kepada kerajaan, membuat uh, ke, ke, Membuatkan kesenangan untuk murid-murid Luar -murid bandar dan murid-murid termiskin okay, uh, Baik, Tuan Bakri, uh, terima kasih tadi dengan jawapan tadi uh, Sebelum saya pergi ke sesi yang ketiga, cuma saya nak kongsi sedikit ya. Saya nak kongsi sedikit tentang uh, kajian yang dibuat oleh Universiti Kebangsaan Malaysia tentang PDPR tadi ya. Aa, dikatakan antara 7 hingga 80 peratus guru melakukan cabaran utama melaksanakan PDPR adalah kesukaran mendapatkan perhatian pelajar selain masalah kekurangan peralatan, kelemahan, infrastruktur dan capaian naik. Kehadiran murid yang menyuci PDPR pula tidak mencapai 80 peratus dan kebanyakan murid tidak memberikan fokus kerana sesuatu rumah yang tidak kondusif. Kemahiran guru menggunakan peralatan IT secara dalam talian pula hanya sekitar 50 hingga 60 peratus manakala hanya 40 hingga 50 peratus sahaja guru yang mahir memperbagaikan pengajaran secara dalam talian. Itu statement daripada ataupun kajian daripada UKM. Dan kajian daripada Kazanah Research Institute, ini menarik ya, Uh, menyalurkan akses internet dengan kadar berpatutan adalah langkah pertama dalam transformasi digital kepada masyarakat. Pihak yang bertanggungjawab tadi ya, uh, the policy makers harus memikirkan tentang usaha meningkatkan populasi digital sebelum melangkah ke arah automasi, artificial intelligence dan 5G. Uh, itulah statement daripada uh, Kazanah Institute tadi. So ada ada sebab menyebab lah eh, kita perhatikan tadi sebab macam uh, Dr. Bakri sebut tadi dan Dr. Melin pun sebut tadi kita must, kita harus a uh, uh, menajui itu, teknologi ni dengan bertahap ha, kita tak boleh nak bypass dan terus kepada tahap yang lain takut banyak yang ketinggalan terutamanya sekali masalah pembelajaran dalam intern, apa dalam talian sekarang ni Okay. a uh, <coughs> seterusnya kita terus kepada sesi yang terakhir iaitu sesi ketiga Uh, ketaksamaan samaan pembelajaran yang akan disampaikan oleh Dr Madeline. Uh, jadi apa tu uh, saya bacakan sedikit eh uh, profil tentang Dr Madeline. Datuk Dr Madeline bermula merupakan jaya bagi Suruan Jaya Hak Asasi Manusia ya itu Suakam. Beliau memperolehi ijazah sarjana muda ekonomi dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM pada tahun 1982 dan menamakan Sajana di University of Wisconsin Amerika Syarikat pada tahun 1986. Selepas itu beliau menerima PhD di University of Hull England pada tahun 1997. Dr. Madeleine mendapat penghargaan tinggi kerana pengalaman akademiknya selama 35 tahun di mana beliau memegang pelbagai jawatan selama bertahun-tahun di bawah UKM. Beliau juga adalah Fellow Academy of Science Malaysia. Pada masa ini, selain sebagai pesujaya di Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia. Beliau juga merupakan perunding di bawah New Mind Plus Training dan Consultancy. Pengkhususan penyelidikan dan penyelidikan yang uh, yang lalu adalah dalam bidang ekonomi, ekonomi pembangunan yang meliputi bidang kemiskinan, ketidaksamaan, pembangunan desa, pembangunan wanita dan masyarakat terpinggir. Beliau dianugerah tiga pengiktirafan khas iaitu pingat Ali Bintang Kenyalang, ABK, anugerah khas wanita dalam pendidikan Sarawak dan tokoh wanita sempena hari pekerja KPEC. Ya. Okey, seterusnya saya mempersilakan Dr. Mendelin dengan topik ketaksamaan pembelajaran. Disilakan.